Good morning, everyone. Just now, Lam Sogan YouTube channel. What you make it? Okay, can you cut on it? Don't go ahead. Yeah, hot dog. I'm going to put it in. No, hot dog. Because that's hot dog. I'm going Tak bukan Nana korong itu hanya itu, Nana sung baga no, sung korong ni ke? Mama kau tu sung ni mai, mana itu macam? Pura-pura tu Mumbai ya kau, hai puno, tu mas kaisar orang tu pura Mumbai ni mana tu gua? Nai tu tokong tu macam ekdom ke no, mai? Tak bukan Muya, damon aku nanya yang nai tu gua. Nana saya baca bolong ko hayman naik ni bersungguhan muiya kini. Iko kaisa nuwir kah muiya, angu khur nai tabo. Asun khabisun niya bo, kisah sakani no. Naik na, bersung tor, bersung tor gula chicken nongga nabo to. Iko. Kita payu nai, naik tu iko, kita payu iko saya kaisa muiya man man. Angu payu bo, fruits nai bo. Nana yang gua hingga bol, gua raba ni bol tu mungkin gua bol ketirak. Login payu bapa, bapa tu nana bapa yang tu. Kau tu mui arak, bapa nak help kau kaya, naik tu kira kah. Yang tu payu tu bapa yang. Nana yang, yang tu bapa payu tu kah, bol bapa raba ketir bol ketir tu mungkin kaya nana. Tahu ke lelai tu nak kelian kan ni kisah, bata gay restoran kamin boleh, nak utang lagi sana hindung gua. Mui lelai bersungguh mana saya malia, kalau mui lelai angsa kalau cuma sop sop tu jua ni ke, kan nana ikut korang ni, nana ke ikut bol tan tu tunggu, raba ni bol ke dia tengah ni, kau ikut, tanya tu kan, ni bersungguh tak korang kena ikut tanya nana. Angkari melayak korang dah. Manja jaja kerja mama ni kamu ya. Tak ada orang dulu tunggu cari si naik ni tunggu. Ini kisah sa. Tahu ke tirok tu kui musim mai ti cai pak kelian kah kisah. Nana yang bolong tak mui rak fay fay yang kebah. Kepuma. Bagi rom lagi tu berasak. Gunda ba. Kuman kalau iya, atuh beran cing angkat sana. Tapi kita mana sih yang tang tunggu? Boleh yang payah macam train batang guna naik ni naik tunggu kita. Boleh bukan payah yang bo? Train batang mana hari tunggu? Tapi macam ni no strong gue batang tunggu train. Jadi bak train batang tu bak sekarang hari naik tunggu lagi. Tapi kita ke joli na joli tunggu. Mene hamkan hari macam tunggu no strong gue je train problem soli tunggu ni payah kena. Gak kaki song tunggu, mana song, nana song, gak, nain kau sahaja nak kata, lama gana singkap bah, nok, gakan asuk lagi trend, cili mana nilai tunggu kah, oh iko, cili tunggu kah, tahu kah, tangi tunggu kah, pakai nak tahu kah.